Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini insya-Allah kita melihat buku pelajaran tahun 4 di muka surat 39 berkenaan dengan kefahaman Al-Quran. Baik. Kita tengok berkenaan dengan surah Al-Asr. Surah Al-Asr unit 1. Hasil pembelajaran ni, murid dapat menyatakan tema umum surah-surah tersebut, kemudian memahami pengertian surah-surah juzuk amma, kemudian dapat menyenaraikan isi-isi penting ataupun menghayati pengajaran surah-surah tersebut. Baik. Sekarang kita melihat bacaan surah dan juga maksud dia. Baik, dengar dulu Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Baik. Itu bacaan ayat surah Al-Asr. InsyaAllah yang ni semua boleh baca kan? Baik. Sekali lagi kita ulang sekali dengan makna dia. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, demi masa. Wal 'asr, demi masa. Innal insana lafi khusr. Innal insana lafi khusr. Baik. Sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Siapa dia yang tak rugi? Illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Gitu. Baik. Orang yang tak rugi ni siapa dia? Kecuali orang-orang yang beriman. Illal ladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman, wa 'amilus solihat, dan beramal soleh, wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Yakni orang yang berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Baik. Kita tengok apa yang nak dimaksudkan dengan ayat ni. Wal 'asr, demi masa. Allah Ta'ala bersumpah dengan masa. Allah Ta'ala bersumpah dengan masa. Nak abang apa kepada kita? Lepas tu ada benda yang penting Allah Ta'ala nak sampaikan kepada kita. Bila Allah Ta'ala bersumpah dengan masa, wal 'asr, demi masa, innal insana lafi khusr. Sesungguhnya Allah Ta'ala nak abang kepada kita, sesungguhnya manusia itu hidup mereka tu dalam kerugian. Manusia semua hidup dalam kerugian, melainkan ada 4 orang sahaja, 4 golongan sahaja yang Allah Ta'ala habaq mereka ni tak rugi. Allah Ta'ala habaq tadi semua manusia hidup dalam kerugian, melainkan 4 sahaja. Siapa dia? Illalladzi, melainkan illalladzina amanu, melainkan orang-orang yang beriman. Tu yang pertama. Wa 'amilus solihat, dan orang yang beramal soleh. Wa tawasaw bil haqq, dan orang yang berpesan-pesan dengan kebenaran. Wa tawasaw bis sabr, dan orang yang berpesan-pesan dengan kesabaran. Begitu. Baik. Baik. Itu yang dikatakan maksud daripada surah Al-Asr. Demi masa, sesungguhnya manusia itu dalam kerugian, kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Mereka pula berpesan-pesan dengan kebenaran, dan mereka juga berpesan-pesan dengan kesabaran. Baik. Berpesan-pesan dengan kebenaran, maksud kata mereka ni berpesan-pesan tentang hukum syariat. Hukum-hukum yang mana Allah Ta'ala wajibkan ke atas kita, umpamanya Allah Ta'ala sunatkan kepada kita, umpamanya. Itu yang dikatakan berpesan-pesan dengan kebenaran.
Wa tawassaw bil sabr, yakni berpesan-pesan dengan kesabaran, sama ada sabar di atas melakukan ketaatan, sabar di atas melakukan maksiat, sabar ke atas bala ataupun ujian. Baik, itu berkenaan dengan maksud surah Al-Asr. Yang mana tak dapat tu nanti boleh ulang baliklah video ni. Baik. Kemudian yang kedua, kita tengok pula berkenaan dengan tema umum surah Al-Asr. Apa dia tema umum surah Al-Asr? Baik, tengok kat bawah tu, yang kedua tu, dia kata Al-Asr bermaksud. Apa maksud Al-Asr? Baik, Al-Asr bermaksud masa. Al-Asr bermaksud masa. Allah Ta'ala telah bersumpah dengan masa bahawa manusia dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman. Allah Ta'ala kata semua manusia hidup dalam kerugian melainkan orang yang beriman. Dan juga melainkan 4 golongan yang kita katakan tadilah. Orang yang beriman, orang yang beramal soleh, orang yang berpesan dengan kebenaran, dan orang yang berpesan kepada kesabaran. Baik. Selesai yang tu, kita tengok pula muka surat 40 tu, isi-isi penting ataupun pengajaran daripada surah Al-Asr. Yang pertama, masa itu amat berharga. Nak pada kita, masa itu amat berharga. Jadi, bila kata masa itu amat berharga, jangan kita buang masa kita lah dengan benda yang tak bermanfaat. Sebab masa itu amat berlalu dengan pantas bila mana kita gunakan masa tu dengan perkara yang sia-sia. Tu nak kata masa itu amat berharga. Dan masa itu tak boleh nak ulang balik. Umpamanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Begitu. Yang kedua, manusia akan rugi jika tidak menggunakan masa dengan betul. Itu tadi kita habaq dah. Manusia akan rugi bila mana kita tak gunakan masa itu dengan betul. Contohnya kalau masa itu patutnya kita mengaji, kita mengaji. Jangan kita buat benda lain. Umpamanya, contoh kita dalam kelas. Waktu dalam kelas itu, kita fokus pembelajaran kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jangan kita dalam kelas tu kita sembang dengan kawan, kita uhak-uhak kot lain. Contohnya bila balik rumah nanti mula kita tak faham. Adakah kita nak ulang balik masa tu? Tak boleh dah. Itu dia kata masa itu kena guna dengan baik. Yang ketiga, orang beriman akan beruntung. Orang beriman semua akan beruntung bila mana masa mereka guna dengan baik. Masa mereka guna dengan baik. Gitu. Yang keempatnya, kita hendaklah melakukan kebaikan selama hidup di dunia. Kita hidup kat dunia ni, kita kena sebarkan kebaikan. Jangan kita sebarkan keburukan. Sebab apa? Sebab kebaikan itu, bila mana kita sebar kebaikan itu, dapat manfaat dia kepada diri kita balik. Kemudian yang terakhir, kita hendaklah melakukan kebaikan selama hidup di dunia ni. Tadilah, kita hendaklah melakukan kebaikan selama hidup di dunia ni. Baik. Itu sahaja berkenaan dengan isi-isi penting ataupun pengajaran yang terdapat di dalam surah Al-Asr ini. Baik. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.